Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera Bersama lagi dengan Cikgu Kuna Dalam 3M Matematik Mudah Mesek Ingat mudah mesek Maka insya Allah anak-anak akan Cemerlang, gemilang dan terbilang dalam matematik Untuk siri yang kedua Sekali lagi bersama dengan Cikgu Dalam tajuk penjelmaan Kalau pada siri pertama Cikgu menghuraikan bagaimana Anak-anak ingin membuat penjelmaan Bagi suatu titik pada siri kedua, cikgu akan mendedahkan dan berkongsi bagaimana teknik mudah dan ringkas untuk menghuraikan penjelmaan apabila soalan diberi objek dan imej. Soalan ini biasanya adalah pada bahagian soalan struktur, kalau A pasal titik, B adalah pasal huraian dan memperuntukkan markah maksimum sebanyak 6 markah. Okey. Jadi, bagaimanakah kita nak menghuraikan suatu penjelmaan itu? Yang pertama, jika penjelmaan itu melibatkan translasi, anak-anak mesti menghuraikan translasi terlebih dahulu di depan dan diberi satu markah. Diikuti dengan apakah pergerakan yang mengufuk dan mencancangnya. Okey, dapat lagi satu markah. Begitu juga jika huraian melibatkan pantulan. Pantulan mesti di depan satu markah. Dan adakah pantulan itu pada paksi Y? Ataupun pantulan pada paksi X? Ataupun pantulan pada garis X sama dengan berapa nombor? Ataupun pantulan pada garis Y sama dengan berapa nombor? Manakala pembesaran memperuntukkan tiga markah. Huraian bagi pembesaran dan putaran markah yang diperuntukkan sebanyak tiga markah berbanding dengan huraian translasi dan pantulan yang memperuntukkan hanya dua markah. Bagi huraian pembesaran, pembesaran satu markah diikuti dengan faktor skala. Yang mana kalau di nota tersebut anak-anak boleh lihat cikgu Kuna letakkan K. K itu adalah merujuk kepada faktor skala. Jadi anak-anak boleh tulis K sama dengan okay, berapakah faktor skala tersebut. Maksudnya K itu boleh digantikan dengan faktor skala. Dan diikuti dengan pusat pembesarannya. So dapat tiga markah. Sama juga dengan putaran. Huraian putaran mesti di depan satu markah. 90 darjah ikut ataupun lawan arah jam. Ataupun 180 darjah ikut ataupun lawan arah jam. Dan pada pusat berapa? So dia memperuntukkan tiga markah. Okay. Jadi di sini cikgu akan pergi satu persatu. Okay, contoh yang pertama. Okay, bagaimana macam mana kita nak tahu apakah yang berlaku di antara A dengan A prime tersebut? Yang pertama kita lihat kedudukan objek dan imejnya. Bagi kedudukan yang tidak berubah, contoh kalau nak lihat objek A dengan objek A pergerakannya di mana objek dengan imej itu kedudukannya adalah tidak berubah. Tidak terbalik, tidak songsang maka ini adalah pergerakan translasi. Yang mana pergerakan translasi, objek dan imejnya adalah dalam kedudukan yang sama. So, anak-anak hurai translasi diberi satu markah. Dan apakah pergerakannya? Okey, untuk huraian, cikgu nak anak-anak tandakan manakah objek, manakah imej. Contoh bagi soalan ini, A ini adalah objek dan a prime adalah image. Pastikan anak-anak kenal pasti manakah objek manakah image. Jangan tertukar. Kenapa? Kerana objek yang akan bergerak ke image. Jadi pilih satu bucu yang anak-anak rasa nak gerakkan nanti. Contoh cikgu pilih bucu ini. Dan pastikan bila kita nak gerakkan bucu tersebut, dia akan berakhir di bucu yang sama. Yang mana step yang paling penting anak-anak kena pastikan pasangan objek dan imej yang dipilih adalah titik yang betul. Jika titik yang dipilih salah, menghasilkan pergerakan translasi kita juga adalah salah. Maka kita gerakkan daripada bucu tersebut ke bucu di atas, gerakkan secara mengufuk 1 2 3 4 5. Okey, 5 petak ke kanan. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima petak ke kanan memberi maksud lima adalah positif. So, translasi ditulis secara mencancang. Diikuti dengan mencancang ke atas. Satu, mencancang ke atas. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Maka jawapannya adalah positif enam. Jadi di sini anak-anak diberi 2 markah. Transaksi 1 markah, vektor 5 6 1 markah. So, anak-anak dapat 2 markah. Senang saja. Seterusnya kita pergi lagi kepada satu contoh. Okey, objek C dan C prime. Yang pertama kita boleh nampak kedudukan objek dengan imejnya terbalik. Ya, terbalik. Jadi apabila berlaku terbalik macam ni, sama ada dia berlaku putaran ataupun pantulan. Kerana translasi dia tidak akan terbalik, dia akan sama je pergerakan dia. Okey. Jadi sekarang kita nampak dia adalah pantulan. So bila pantulan, apa yang anak kena faham? Pantulan dia mesti kena ada huraian disertai dengan paksi. Anak-anak tulis pantulan tu dah dapat satu markah. Bila pantulan dia mesti kena ada perkataan pantulan pada paksi Y. Ataupun pantulan pada paksi X. Ataupun pantulan pada garis. Ha, garis tu adalah perkara yang kita kena buat sendiri. Contoh, macam mana garis tersebut? Katakanlah dia pantul pada garis di sini. Maka garisan ini kita kena sebut garis YX. Okey, Y sama dengan 1. Maka huraiannya adalah pantulan pada garis Y sama dengan 1. Yang mana pada garis ini digunakan apabila garisan yang kita buat tadi adalah memotong mana-mana paksi Y ataupun mana-mana paksi X. Tetapi jika yang kita nak pantul tadi adalah suatu paksi. Okay, kita hanya guna paksi X atau paksi Y sahaja. Bagaimana cara kita nak cari berapakah paksi pantulan dia? Di manakah paksi pantulannya? Okay, langkah yang sama anak-anak ambil dua bucu yang sama. Katakanlah cikgu ambil bucu ni dengan bucu ni. Step yang kedua, bilang petak. Bilang petak daripada sini, satu, dua, tiga, empat. Empat petak itu dibahagi dua. Kenapa kena bahagi dua? Kerana paksi pantulan, dia membahagi jarak sama banyak. So, empat bahagi dua, dapat dua. Maka di sini kita gerakkan dua, satu, dua dan di sinilah paksi pantulan yang kita nak cari tadi. So, paksi pantulan tu adalah di atas paksi X. Maka jawapannya huraian pantulan satu markah pada paksi X. Okey, dapat lagi satu markah. Jadi, jumlah markah adalah dua markah. Mudah je. Okey. Seterusnya, cikgu pergi lagi kepada huraian yang melibatkan putaran. Ha, yang menjadi mimpi ngeri bagi anak-anak, kan? Apabila nak cari pusat putaran, ramai antara pelajar yang tak dapat cari dengan betul. Okay, majoriti pelajar menjadi masalah apabila soalan mengkehendaki menghuraikan putaran. Okay, jadi lepas ni cikgu harap anak-anak boleh faham dengan baik bagaimana nak mencari pusat putaran. Okay, step yang pertama, kita nampak je objek dengan image tu macam terbalik macam tu itu adalah putaran okey kita tulis putaran dapat satu markah selepas hurai putaran dia mesti kena ada darjah sama ada putaran itu 90 darjah ataupun 180 darjah bagaimana caranya okey anak-anak ambil bucu yang sama katakanlah bucu ni Okey, kita samakan dengan bucu ni. Dan seperti yang sebelum ni, cikgu kata pastikan anak-anak tanda manakah objek dan manakah image. Kerana objek yang akan bergerak pergi ke image. Jangan tertukar yang tu. Kalau kita tertukar yang tu, yang sepatutnya ikut jam, kita akan kata lawan jam. So, yang akan pertama, pastikan objek dengan image ditanda dengan betul. Contoh, D ini adalah objek. D prime ini adalah image. Okay. So, sekarang ...kita gunakan sistem jam. Macam mana sistem jam? Okey. Sekarang kita boleh lihat... ...objek bagi D... ...bucu yang cikgu ambil itu adalah berada di sebelah kiri. So, bila sebelah kiri, itu menunjukkan pada jam sembilan. Manakala, imej cikgu... ...bucu yang cikgu ambil itu adalah berada di sebelah atas... ...merujuk kepada kedudukan jam dua belas. Maka, objek pada jam sembilan imej pada jam 12 maka huraian kita dah nampak dah daripada 9 ke jam 12 adalah 90 darjah mengikut arah jam kenapa 90 darjah kerana daripada jam 9 nak ke jam 12 adalah satu sukuan bersudut tegak maka huraian kita 90 darjah ikut arah Okey, dapat satu markah. Okey, dan masalah yang sering dihadapi oleh anak-anak pelajar adalah nak mencari pusat putaran. Macam mana? Okey, jadi lihat baik-baik, perhatikan dan selepas anak-anak kuasa e-teknik nak mencari pusat putaran ini, cuba cari sebanyak mungkin soalan, cuba buat lagi. Bila kita ulang buat tu, barulah kita akan faham. Okey, maka apa yang kita boleh buat adalah sekarang kita buat L. Pergerakan daripada jam 12 ke jam 9 itu anak-anak buat L. Dan kita nak buat L itu tidak semestinya L yang kita nak buat itu mesti mengufuk diikuti mencancang. Boleh aja mencancang kemudian mengufuk, tiada masalah. Contoh katakanlah cikgu gerakkan jam 12 ini ke jam 9. Okey, cikgu gerakkan mengufuk dahulu ke jam 9. Okey, apabila kita buat L Langkah yang kedua, bilang petak. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So, bila kita bilang petak, bilangannya ada enam. So, enam dibahagikan dengan dua menghasilkan jawapannya tiga. Apa yang perlu anak-anak buat adalah gerakkan daripada L yang panjang tadi sebanyak tiga. Satu, dua, tiga. Teknik ini adalah teknik 2L. Di mana step yang pertama, cikgu akan buat L besar. Yang ini L besar. Dan L yang kedua adalah L kecil. Yang mana L kecil itu cikgu akan mula bina dari bucu L yang besar. Kemudian akan keluar daripada L yang besar tadi. So, contohnya kalau tadi cikgu bilang 3, cikgu berhenti di sini. So bila cikgu berhenti di situ, cikgu akan mula bina L kecil bermula dari bucu L yang besar tadi sehingga tempat yang cikgu berhenti tadi satu petak, maka cikgu akan keluar satu petak ke bawah. So inilah pusat yang kita nak cari tadi. So inilah pusat putaran. Inilah pusat putaran kita. Yaitu 2 6. Okey, sekali lagi cikgu tunjuk Cikgu ambil bucu yang lain pula. Okey. Katakanlah cikgu ambil bucu. Okey, sekarang kita padam dulu bucu ni. Cikgu ambil lagi bucu. Ha, katalah cikgu ambil bucu atas ni. Okey, bucu atas ni. Okey, lawannya adalah bucu sini. Ha, Okey. Sekarang cikgu buat L. Buat L daripada atas ke bawah. L tu cikgu bilang petak. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Petak yang kita bilang tu mesti genap. Dia tak mungkin ganjil. Kalau anak dapat ganjil, mesti soalan tu salah ataupun memang anak-anak yang salah bilang. Jangan bilang macam ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ha, tu pun tak boleh. Dia akan dapat ganjil. Dia kena bilang berdasarkan lompat tu. Ha, dari dari luar. So, dapatlah lapan. So, lapan dibahagi dengan dua dapat empat. So, bila dapat 4, cikgu bilang daripada mana-mana. Okay, 1, 2, 3, 4. Now, anak-anak boleh nampak 4 cikgu tu betul-betul berada di bucu L. Bila dah betul-betul berada di bucu L, maka itulah pusat dia. Tak perlu buat L yang kedua. Nampak? Okay, masih belum dapat lagi? Okay, cikgu tunjukkan lagi pada bucu yang berbeza. Cikgu ambil lagi bucu yang lain. Katakanlah cikgu ambil bucu Okey, satu contoh cikgu ambil bucu mana lagi anak-anak tengok. Okey, sini. Bucu ni dengan bucu ni. Okey, sekarang buat L. Bilang petak. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Nampak? Petaknya adalah genap. Bahagikan dengan dua kerana kita nak cari nilai tengah-tengah iaitu center. So, kita bahagikan dengan dua. Dapat empat. Daripada L yang panjang, bilan 4. 1, 2, 3, 4. Berhenti di sini. Dan jangan lupa, setelah buat L besar, kita nak buat L kecil. L kecil mesti bermula di bucu L besar. Okey, di bucu L besar. Kita bilang daripada bucu L besar ni, berapa lagi nak sampai tempat kita berhenti? 1, 2. Maka kita akan keluar. 1, 2. So, kita akan dapat pusatnya di tempat yang sama. Tak kira lah anak-anak ambil bucu yang mana sekalipun, dia akan dapat pusat yang sama. Pusat putaran hanya ada satu. Tak mungkin guna bucu yang berbeza dapat pusat kat lain. Tak mungkin. Okay. Bagaimana kalau anak-anak buat L tadi? Daripada mencancang diikuti mengufuk. Contoh katakanlah anak-anak buat L tadi terbalik. Katalah cikgu ambil yang ni dengan bucu ni. Okay, cikgu buat L ke atas dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 bagi 2 dapat 4 1, 2, 3, 4 Dari bucu L 1, 2 Maka dia keluar 1, 2 So pusat dia kat sini sekarang Okay Apabila kita buat L yang terbalik Ataupun tersalah buat L Kita boleh nampak pusat kita tu salah Okey, macam mana nak tahu pusat kita tu salah? Okey, anak-anak semak, ambil satu bucu bucu yang selain daripada bucu yang kita gerakkan tadi. Katakanlah cikgu ambil bucu satu bucu ni contoh kat sini. Okey dengan bucu ni. Sekarang cuba anak-anak gariskan dua bucu tadi kepada pusat yang kita dapat tadi. Adakah dia membentuk 90 darjah? Ha nampak pun dah tahu dah. Memang tak membentuk 90 darjah. Ha nampak tak? Bila cikgu buat garisan pada dua objek dan image menghala ke pusat yang kita dapat tadi, kita dapati dia tidak bersudut 90 darjah. Maka L yang kita buat tadi sebenarnya salah. Maksudnya kena pusingkan ke bawah L tadi. Barulah betul cara yang kita buat tadi iaitu daripada sini okey ke atas. Buat L Bahagikan dengan 2, 1, 2, 3, 4 dan daripada L besar 2 lagi nak sampai dia keluar 2. So ini adalah pusat yang betul. Kalau kita nak semak, rasa macam tak yakin betul ke cikgu macam ni? Okey, boleh semak. Katalah cikgu semak satu bucu. Okey, bucu ni. So bucu ni cik ambil bucu yang sama kat sini. Ha, so anak-anak boleh lihat memang putaran ini menghasilkan sudut tegak 90 darjah. Ya, okay, jadi cikgu guna anak-anak cuba jawab dengan sendiri, cari sebanyak mungkin penjemaan cuba buat. Insya-Allah. Mudah je. Okey, satu contoh lagi, cikgu pergi kepada putaran juga. Kerana putaran ni yang cikgu nampak, yang cikgu kena pasti ramai anak-anak tak boleh nak buat. Nak cari pusat putaran tu sering salah. Okey, berbalik pada huraian tadi, selepas dapat pusat, eh, cikgu lupa tadi, kita mesti huraikan tiga perkara. Baru dapat dua perkara, itu putaran satu markah. 90 darjah ikut arah jam satu markah pada pusat. Okey, berapakah pusat yang kita dapat tadi nyatakan dalam bentuk koordinat iaitu 2 6. So kita akan dapat okey, 3 markah untuk tiga tips yang kita bagi tadi. tiga uh, jawapan putaran 90 darjah ikut arah jam pada pusat 2 6. Dapat 3 markah. Okey. Manakala satu contoh lagi cikgu tunjukkan cara yang sama buat L besar. Katalah cikgu ambil bucu ni dengan bucu ni. Buat L besar 1 2 3 4. Bahagikan dengan 2. Daripada sini bahagi 2 1 2 berhenti. Dan buat L kecil adalah bermula daripada L besar. Bucu L besar tu satu petak lagi tempat kita berhenti maka dia keluar satu petak. So pusat kita berada di sini sekarang. Macam mana kita nak confirmkan yang pusat kita tu betul, maka ambil satu bucu lain yang kita nak semak. Ambil bucu lain, katalah dan ni pusat yang kita dapat, garis pada bucu situ. Okey, cuba buat pada bucu yang kita nak. Image dia. So, kita akan nampak, memang dia menghasilkan putaran 90 darjah. Ha, so tu mesti dapat jawapan dia. Maka, apabila dah dapat pusat putaran, bolehlah hurai putaran 90 satu markah, sembilan puluh darjah. Macam mana nak tahu ikut ataupun lawan arah jam? So, katakanlah tadi, titik ni adalah jam enam. Kenapa? Sebab dia berada di bawah. Dan titik ni adalah jam tiga kerana dia berada di sebelah kanan. Ini adalah image. Ini adalah objek. Maka objek yang akan bergerak pergi ke image. Maka dari 6 ke jam 3 menghasilkan lawan arah jam. Okey, pada pusat berapakah pusat dia? Inilah pusatnya 1 0. So kita akan dapat 3 markah. Boleh? Mudah saja. Okey, seterusnya Cikgu tunjukkan lagi satu putaran yang anak anak nampak. Objek dan imej, dia berada bersentuhan antara satu sama lain. Macam mana? Cara yang sama juga. Ambil dua bucu yang sama. Katakanlah cikgu ambil bucu ni dengan bucu ni. Buat L. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Bagi dua, dapat tiga. Satu, dua, tiga. Dan sekarang dia betul-betul berada di bucu L tersebut. Maka inilah pusatnya. Dari segi huraian, okey. Di sebelah kanan jam 3. Di sebelah bawah jam 6. Ini adalah objek. Ini adalah image. Tiga bergerak ke jam 6 adalah ikut arah jam. Maka huraian putaran satu markah. 90 darjah ikut arah jam. Satu markah pada pusat. So pusat yang kita nak tadi adalah dua sepuluh. Nampak? Kalau kita nak semak betul ataupun tidak, ambil bucu yang sama. Cuba kita gariskan daripada pusat ke objek dan imej kita akan dapati memang sudutnya adalah sembilan puluh darjah. Boleh? Mudah saja. Dan bagaimana pula kalau putaran itu melibatkan? Ha, ni contoh dia. Adakah dia masih 90 darjah? Cuba kita lihat bucu. Katalah bucu kat sini berada di atas menunjukkan jam 12. Adakala putaran dia adalah sekarang berada di bawah menunjukkan jam 6. Daripada 12 menghala ke jam 6. So dia berputar sebanyak 2 sukuan melepasi jam 3 bermaksud putaran ini bukan 90 darjah. Inilah putaran 180 darjah. Okey, putaran satu markah 180 darjah ikut arah jam. Sebenarnya kalau 90 darjah, uh, 180 darjah, anak-anak nak hurai ikut jam pun boleh, lawan jam pun boleh. Sebab dia sebab dia akan dapat jawapan yang sama. Tak ada masalah. Kalau nak buat 180 darjah, lawan arah jam pun boleh. Sekarang nak cari pusat dia. Okey. Pusat putaran bagi 180 darjah sangat mudah. Ambil dua bucu yang sama, garis. Katalah cikgu ambil satu lagi bucu yang sama, atas dengan bawah ni, kita gariskan. Okey, so kita dapat inilah pusat putaran tadi. Maka huraian kita putaran satu markah. 180 darjah ikut arah jam satu markah pada pusat. So, berapakah pusat kita tadi? Ada juga anak-anak yang kata pusatnya negatif 3. Pusat mana boleh ada negatif 3 sahaja? Dia mesti kena ada koordinat. Dan koordinat tu mesti kena ada X, Y. So, apakah S? X kita sifar dan Y negatif 3. So, kita dapat 3 markah. Boleh? Okey, dan kita pergi kepada huraian yang terakhir adalah melibatkan pembesaran. Macam mana kita nak tahu dia pembesaran? Kita boleh nampak objek dan imejnya berubah saiz. Daripada kecil ke besar atau pembesar ke kecil, kedua-duanya dikenali sebagai pembesaran. Ha, jangan pula kalau besar menjadi kecil, anak-anak huraian pengecilan, tak ada pengecilan. Eh? Dalam huraian, silibus tak ada pengecilan. Mesti pembesaran, satu markah. Huraian pembesaran mesti kena ada faktor skala. Yang mana faktor skala, cikgu kata boleh tulis K sahaja. Kerana kalau kita salah eja nak tulis faktor skalar, anak-anak terletak huruf R. Faktor skalar ada R. An salah, jawapan akan salah. So, letak K sahaja. K sama dengan. Dan nak cari faktor skala, formula adalah image dibahagikan dengan objek. Okey, macam mana nak bilang image? Okey, katakanlah Q prime kepada R prime tu bilang berapa petak? Satu, dua, tiga, empat. Bandingkan dengan objek dua petak, satu, dua. Maka K, okay, image adalah empat, objek adalah dua, empat bahagi dua adalah dua. K sama dengan dua, satu markah. Pada pusat, macam mana nak cari pusat? Pusat putaran lah yang paling mudah sekali yang anak-anak suka buat. Ambilkan pembaris. Gariskan dua bucu yang sama. Katakanlah Q dengan Q prime. Okey, garis sampai ke bawah. Ambil lagi katalah cikgu ambil bucu R dengan R prime. Okey, mana-mana bucu pun tak kisah. Anak-anak ambil P pun boleh. Okey, gariskan sehinggalah kita jumpa satu persilangan. Ha, contoh bila cikgu ambil dua bucu yang sama tu, cikgu dapat persilangan pada titik di bawah tu. Maka inilah pusat putaran. Maka jawapannya adalah negatif 2, negatif 4. Okey, kalau anak nak kata saya nak buat titik P, cikgu boleh tak? Boleh. Tak kisah. Anak-anak nak buat semua bucu pun boleh. Tetapi kita akan hilang banyak masa lah. Sebab jawapannya tetap sama. Dia akan dapat pada bucu yang sama. Jadi cukup sekadar ambil dua saja garisan. Pastikan dia bersilang. Maka di situlah pusat pembesarannya. Dan bagaimana pula untuk soalan yang ni? Nampak tak? Image dia berada di dalam objek. Tak ada masalah. Daripada besar ke kecil, kecil ke besar, kedua-duanya adalah pembesaran. Satu markah. Okey. Pembesaran mesti kena ada faktor skala. Yang mana formula bagi faktor skala adalah image per objek. Sekarang kita lihat image kita adalah, okey. Garisan K prime L prime adalah dua. Dan objek adalah 1, 2, 3, 4. Okey, sekarang kita nampak imej lebih kecil daripada objek dan faktor skalanya adalah pecahan. Maka K sama dengan 1 per 4. Lagi dapat satu markah. Okey, sekejap ya. Okey. Pusat, apakah pusat putaran? So, sama juga kaedah dia. Anak-anak ambil Dua titik yang sama, contoh kalau K dengan K, gariskan sahaja bucu yang sama itu. Ambil lagi dua bucu yang sama, katakanlah anak-anak nak ambil bucu L. Ambilkan bucu L. Okey, garis. So, kita akan dapat persilangannya pada titik 2, kosong. So, pusat 2, kosong. Lagi dapat satu markah. So, total markah kita adalah tiga markah. Ya, itu sahaja untuk huraian bagi soalan SPM. Sama ada huraian pembesaran ataupun pantulan ataupun translasi ataupun pembesaran. Tetapi dalam skop soalan SPM biasanya dia akan bagi gabungan aa, gabungan penjelmaan. Sama ada berlaku putaran diikuti dengan pembesaran ataupun pembesaran diikuti dengan translasi dan sebagainya. Jadi untuk eh uh, siri yang kedua sampai di sini sahaja perkongsian cikgu tentang huraian penjelmaan. Cikgu harap anak-anak dapat kuasai dengan baik bagaimana nak menghuraikan keempat-empat penjelmaan berikut dengan huraian yang lengkap untuk mendapatkan markah yang penuh. Jadi, sehingga kita jumpa lagi pada siri yang ketiga di mana siri ketiga anak-anak akan diajar bagaimana untuk mengira luas bagi objek apabila diberi luas imej atau luas kawasan berlorek apabila diberi luas imej dan bagaimana nak mencari luas imej ataupun objek apabila diberi luas kawasan yang berlorek. Jadi, sehingga kita jumpa lagi, pastikan siri satu dan siri dua, kedua-dua teknik yang cikgu ajar, anak-anak dah boleh kuasai dengan baik. Sehingga jumpa lagi pada masa yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera.